مش هبلغ هنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. مسابة لديها ليلة سعد لدي فايتا بابا Di mana kau dapat binatang berdebah ni, ha? Mampus kau. Jadi tanah. Mari kita pergi. Aku akan usahakan tanah kita dengan titik peluhku, anak-anakmu, dan semangatmu, Ma. Orang kaya macam tu boleh kahwin dua tiga kan? Dengan aku pun boleh. Tengok, tengok puas puas bang. Dah tengok, puas. Kenapa bang? Celaka tangga ni.